datanglah malaikat Jibril alaihissalam bersama dengan malaikat penjaga gunung. Dan malaikat penjaga gunung tadi telah tahulah Rasulullah nak tak aku terbalikkan bumi Taif ini. Sebab itu Rasulullah tengah penat kan. Rasulullah bangun berdiri, gagah Rasulullah bangun. Rasulullah kata, wahai malaikat penjaga gunung, jangan kau lakukan begitu. Aku masih berharapkan mereka ni datangnya benih-benih Islam. Tuan-tuan mahu ya, rupanya doa Nabi SAW tu bukan benih orang je, bukan benih perjuangan sahabat-sahabat je. Lepas tu lahirlah sahabat-sahabat yang sangat hebat. Dan mereka yang menyebabkan